وأتم التسليم على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ألهمنا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجمنا بالعافية اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه والحمد لله رب العالمين Alhamdulillah Bersyukur kita ke hadrat Allah Yang memberi kepada kita taufik Dan juga uh, Masa Dan nikmat kesihatan Kita dapat berada pada malam ini Untuk meneruskan lagi Daripada kitab Muniatul Musalli Yang mana kita berhenti pada muka surat 13 tak? Ya. Uh, Dan pertama-tama orang yang semaya maghrib Situ eh hmm. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa asrarihi Dan pertama-tama orang yang sembahyang maghrib itu Nabi Isa alaihissalam. Ha. Orang yang mula-mula sekarang ni pengarang rahimahullah taala ceritalah perkaitan ataupun hikmat bilangan rakaat semayang dan waktu semayang tu dengan kisah yang berlaku kepada para nabi sebelum Rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam. jadi riwayat-riwayat tu sekadar, sebahagiannya tidak datang dengan riwayat yang kuatlah. Cuma ini tidak ada kesannya kerana ia bukan berkaitan hukum. Ha, hadis-hadis yang dhaif eh ataupun lemah yang tidak sampailah tahap kepada tahap dustun tu dia diriwayatkan untuk tujuan ambil faedah ambil bersempena ha, untuk mengetahui hikmah fadail amal ha, jadi benda gitu ada dalam ilmu hadis ada ke, kelonggaran dia okay. jadi nabi Isa Isa ibni Maryam Maryam binti Imran ha, anak kepada Imran Imran bin Bashim bin Amun bin Misha bin Hazkia bin Ahrik bin Maushim bin Azazia. Ha, panjang nama tu lah. Ha, jadi Nabi Isa alaihi salam ni dikatakan dia orang mula-mula sembahyang maghrib. Bila tu? Tak kala keluar akan dia oleh Allah Ta'ala antara kaumnya dan adalah yang demikian itu pada ketika jatuh matahari maka pertamanya supaya menafikan menafikan tugas akan ketuhanan itu bagi Allah jua kerana inilah dua rakaat ah yang dahulu itu berhubung keduanya dan yang ketiganya tunggal sendirinya ha jadi kata dia Nabi Isa ni orang yang pertama Semayang Maghrib Bila tu? Tak kala dikeluarkan dia ya Allah antara kaumnya Bila Allah Ta'ala selamatkan Nabi Isa uh, Daripada kaum dia uh, Dan Allah Ta'ala dikeluarkan uh, Tak kala dikeluarkan -kan dia antara kaumnya Dan adalah yang demikian itu Pada ketika jatuh matahari uh, Pada bila waktu matahari jatuh Maka Pertamanya ha, Jadi Roka'at Maghrib ni Tiga Roka'at kan Roka'at Maghrib Tiga Roka'at Roka'at pertama tu Maka pertamanya Supaya menafikan Bagi ketuhanan Daripada yang lain Daripada Allah ha, Jadi Satu tu Ialah Untuk menafikan Ketuhanan Selain daripada Allah Maknanya Allah Ta'ala sahaja Tuhan yang sebenar nak menolak kepada akidah syirik akidah taslis di kalangan orang Nasara yang mengatakan Tuhan tu tiga ha, jadi itu tu tujuan ha, supaya nak mengesahkan Allah mentauhidkan Allah menafikan bagi ketuhanan daripada yang lain daripada Allah dan kedua bagi menafikan tuhmah daripada ibunya daripada dituduh oleh kaumnya yang kedua, dia rakaat tu munasabahnya ialah tujuannya syukur ataupun untuk elokkan ha, bersyukur pada Allah untuk menolakkan tohmahan kaumnya terhadap ibunya yang mana bila Maryam bawa balik Nabi Isa alaihi salam bawa balik Nabi Isa jadi orang tuduh Maryam ni perempuan yang jahat, ha, perempuan jalang. Maka Allah Taala buktikan baraah bersihnya dan selamatnya Nabi Isa daripada tuduhan ana sayyidatina Maryam daripada tuduhan itu dengan menjadikan Nabi Isa boleh cakap. Ha, sebab itu sayyidatina Maryam bila balik tu dia kata inni nadhartu lirrahmani sauma falan ukallima al-yawma insiya aku bernazar dengan Tuhan hari ni hari ni aku tak mau cakap dengan orang dia bawa anak dia bawa anak dia balik kepada kaum dia dan dia tak mau cakap dengan orang orang tanya dia tak layak ha fa atat bihi qaumaha tahmilu qalu ya maryam laqad ji'ti laqad ji'ti shay'an fariya ha hey maryam Hah, sungguhnya kamu buat datang satu perkara pendustaan besar ni. Kamu melakukan kejahatan. Ha, lalu orang pun bangkit balik. Ya ukhtah Harun, maka ana abuki wa ma kanat umuki bagiyah. Ayahmu orang bukan orang jahat, orang baik ayahmu. Ibu kamu tu bukan orang yang buat jahat. Ha, fa asyarat Lalu Maryam pun tunjuk ke bayi dia. Tunjuk ke bayi. Ni tanya dia. Ha gitulah. <tangan>. <tuk tangan> Jadi orang tanya kaif anukal limul yaum kaif anukal limul Macam mana kami nak tanya apa nama kan? Aa fa asyarat ilaih kaif anukal limumankan fil mahdi sabiyah. Macam mana kami nak bercakap dengan manusia yang masih lagi budak bayi lagi ni? Ha ah, tapi Maria tak cakap apa-apa, tunjuk je. Dan Allah Taala zahirkan mukjizat dengan menjadikan Nabi Isa boleh bercakap. Ah, ha, eh? Nabi Isa boleh bercakap. Maka menolakkan tuduhan, menafikan tohmoh daripada ibunya daripada dituduh oleh kaumnya. Dan ketiganya kerana memberi bekas akan ketuhanan itu bagi Allah jua. Ha. Dan ketiga tu ha, kerana memberi bekas akan ketuhanan itu bagi Allah juga. Ha, jadi, apa dia? Yang memberi bekas ni maknanya yang menjadikan, yang membuat perkara itu hanya Allah Ta'ala juga. Nabi Isa diberi mukjizat yang banyak. Apa dia mukjizat dia? Antaranya wa ubriul akmaha wal abrasa Aku dapat bersembuhkan abraha wal akmah orang buta dan orang sakit sopo wa uhyil mauta bi idni dan aku boleh hidupkan orang mati ha ni antara mukjizat yang Tuhan beri Nabi Isa orang sakit buta Nabi Isa boleh jadi dia orang sakit sopo boleh sihat orang mati dapat hidup balik ha jadi perkara ini siapa yang buat bukan Nabi Isa yang memberi bekah yang menjadikan yang menyebabkan berlaku tu ialah Allah taala sahaja. Ah ha, tu. Ketiga kerana memberi bekas akan ketuhanan itu bagi Allah jua, Tuhan je. Bukan Nabi Isa. Ha. Sebab itu apabila berhujah dak ulama dalam perbincangan akidah dia kata orang Yahudi orang Nasara kata Isa tu anak Tuhan. Buktinya apa? Bukti berlaku perkara pelik boleh menghidupkan orang mati, boleh menyembuhkan uh, penyakit, boleh tahu makanan apa orang tu ada di rumah siapa apa. Uh, jadi perkara-perkara pelik berlaku kepada Nabi Isa, maka itu perkara-perkara yang hanya ada pada Tuhan. Manusia tak boleh nak buat, maka mereka kata Nabi Isa ni anak Tuhan, Nabi Isa ni ada sifat Tuhan. Jadi, ulama kita jawab ada kalau gitu Nabi Musa pun sama. Kenapa kamu tak sembah Nabi Musa? Nabi Musa boleh membelah laut kan? Nabi Musa boleh uh, apa nama ni memancurkan air daripada batu kan? Itu manusia tak boleh buat. Kalaulah itu sebab kamu sembah Isa kerana ada berlaku benda pelik, patut kamu sembah Nabi Musa juga lah. Tapi memang mereka tak sembah Nabi Musa. Ah, ha, jadi maknanya hujah mereka itu tak betul. Ha, sebab itu Nabi Isa sendiri mengatakan bahawa wa bi idnillah ha. Allah Taala menjadikan Nabi Isa boleh perkara itu bi idnillah ha. dengan izin Allah Subhanahu wa taala bukan dengan kekuatan manusia itu sendiri okey ha. dan ketiganya kerana memberi bekal akan ketuhanan itu bagi Allah juga kerana inilah dua rakaat yang dahulu itu berhubung keduanya. Dua hak mula-mula tu berkait. Ha, eh? Berkait iaitu benda yang berkait tentang diri dia dan juga mak dia. Ha, menafikan apa nama ni. Ha, yang pertama tadi apa ni? Dia? dia kata menafikan ketuhanan bagi dirinya. Elok, mengelokkan, menafikan tuduhan orang bahawa dia Tuhan. Yang kedua menafikan tuduhan orang bahawa mak dia ini perempuan jahat. Ha, maka itu dihubungkan keduanya. Dan yang ketiga tunggal sendirinya. Yang tiga berkaitan dengan Allah Taala. Berkaitan ketuhanan maka diasingkan dengan suja, apa nama duduk tasyahud awal. Ah ha, itu hikmat lah. Benda ini boleh jadi betul tidak? Cuma ni ulama cari kemunasabahan solat maghrib itu dengan apa yang berlaku kepada Sayyidina Isa alaihi salam. Okey. Terus seterusnya dan pertama-tama orang yang sembahyang Isya itu Nabi Musa alaihi salam. Orang pertama sembahyang Isya ialah Nabi Musa. Ketika sesak jalan waktu keluar ia daripada madian dan adalah padanya itu di dalam duka cita isterinya dan duka cita harun saudaranya dan duka cita seterunya firaun dan duka cita beberapa anaknya apa duka cita ah okey jadi nabi Musa kita tahu dah maklum dah dia dia lari daripada Mesir kerana sebab mati seorang kibti ditumbuk je biasa tumbuk dia akan mati tumbuk ni tak boleh mati tapi kuat Tuhan bagi dia Tuhan nak memang nak mati kerja dia maka matilah orang tu jadi dia pun larilah lari daripada Mesir sebab uh, dengar cerita Fir'aun nak kejar dia Fir'aun nak, nak takat dia larilah ke tempat perkampungan Nabi Syu'aib Ah, ha, iaitu di Madian. Di Madian ni di Alik Belah Syam ni lah. Sekarang ni kawasan-kawasan Jordan tu lah. Di Syam. Jadi, uh, maka berlakulah kisah bertemu dengan anak Nabi Syu'aib Dua orang uh, sedang nak beri minum kepada ternakan kambing waktu dia ternak. Tapi dok, orang puang. Uh, orang puang nak lawan orang lelaki. Orang lelaki pitah jalan lah. Jadi akhirnya Nabi Musa tolong beri minum dan uh, apa nama ni Nabi Musa tolong dia lah untuk senangkan proses beri minum tu. Kalau tidak kena beratur kena ni. Maka bawa cerita tu anak-anak perempuan Nabi Syuaib balik cerita tentang kisah Nabi Musa. Nabi Musa pun dipanggil dan dijanjikan untuk menikahkan dengan salah seorang anak dia dengan tujuan dengan dengan, dengan syarat bayaran mas kawinnya kena khijir dengan Nabi Syuaib. Ha. Kemudian setelah tempoh tu fa in famin indik 10 tahun tu maka dia nak pulang balik ke Mesir lah. Kerana Allah Taala mengarahkan untuk menyampaikan risalah. Idhaba ila Firaun. Pergi kamu jumpa Firaun. Maka dia suruh untuk menyebarkan risalah kepada uh, menyebarkan uh, risalah agama mentauhid ini kepada kaumnya yang masih di Mesir. Masa itu kaum dia dibawa, ditindah oleh Fir'aun lagi. Dan disuruh untuk bawa keluar kaum dia daripada Mesir. Maka Nabi Musa balik ke mula. Ha. Dalam perjalanan balik itu, melalui kawasan-kawasan yang makna dalam keadaan gelap. Ha. Itu katanya, pada waktu isyak. Ha. Pada waktu isyak. Ketika sesak jalan. Waktu keluar ia daripada Madian. Haa. Dan adalah padanya itu dalam duka cita. Ha, jadi ketika di itu dia susah hati, susah hati. Nak gelap malam, api tak ada macam kita ni. Tak. Sehingga akhirnya nampak ini anastu naro la'ali atika. Uh, uh, Apa? Uh, apabila Nabi Musa kata kepada isteri ni, ini anastu naro. Aku nampak ada api, aku nak pergi ambil api. Nak pergi ambil api, moga-moga kita dapat jalan dan dapat boleh teruskan perjalanan balik ke Mesir masa itu berada dia dalam duka cita pak duka cita pertamanya duka cita isterinya oh, nombor satu orang pertama hak susah bini <guluh> no orang pertama hak susah hak menyusahkan suami bukan menyusahkan suami suami jadi susah <guluh> isteri menyusahkan suami ha, ke isteri isteri menyusahkan suami ke suami jadi susah sebab isteri ala suami jadi susah buat isteri ha tu <tuh. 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 jadi orang lelaki mikir ha bini dia dalam kegelapan malam bawa bini ni ha lagi aa, duka cita isterinya duka cita Harun saudaranya saudaranya Nabi Harun tunggu susah hati dia dan duka cita seterunya Firaun Firaun pula dia kena menghadap Firaun nanti dan duka cita beberapa anaknya. Ha. Anak-anak ada bersekali dengan dia. Jadi susah hatilah dia menanggung empat duka cita. Maka dilepaskan Allah daripada yang demikian itu sekaliannya. Dengan janjinya yang sebenarnya. Ha. Eh? Jadi Allah Ta'ala selalu lepaskan duka cita Nabi Nabi Musa. Allah Ta'ala hilangkan duka cita dan beri tunjukkan dia jalan sampailah dia sampai ke Mesir. dan ada yang demikian itu pada waktu isyak yang akhir waktu isyak akhir ni maknanya waktu isyak lah ah ha, isyak awal ni maknanya waktu garik ni isyak ni waktu kediam dah ha, waktu isyak yang akhir maka sembahyang ia empat rakaat syukur akan Allah daripada segala duka cita yang empat itu maka dia pun sujud dan semayang empat rakaat sebagai syukur kerana Allah Ta'ala hilangkan duka cita yang empat tadi. Dan pada riwayat yang lain bahawasanya subuh itu bagi Nabi Adam. Ha, ini ada riwayat lain pula lah. Subuh bagi Nabi Adam dan zuhur bagi Nabi Dawud dan asar bagi Nabi Sulaiman dan maghrib bagi Nabi Ya'qub. Haa... Ha, dan isyak bagi nabi Yunus. Ha. Isyak bagi nabi Yunus. Ha jadi nabi Yakub ni kisah apa? Ha eh. Ha, dia apa nama ni waja'u abahum aysha ayabkun. Ha anak-anak nabi Yakub ni setelah dia letak dan tohok nabi Yusuf dalam telaga kan balik waktu waktu malam. Ha Ha, jadi ni, kisah ini berlaku khilaf lah. Sebab itu cerita sebegini diriwayatkan sekadar untuk kita tengok kemunasabahan sajalah. Dia tidak berkait dengan hukum. Ha. Dan ketahui olehmu. Selesai abad tu. Dan ketahui olehmu bahawasanya umpama semayang itu dan umpam, diumpamakan satu raja. Ha, lagi. Pengarang rahimahullah buat lagi perumpamaan. Semahyang ni umpama satu raja memperbuat akan suatu balai. Ha, dia buat satu balai, satu kawasan luah. Kawasan dalam istana, kawasan untuk tetamu mari. Dan memperbuat ia akan jamuan. Ha, jadi dia buat satu kawasan dewan, balai, buat nak jamu orang. Dan menyediakan padanya akan bagai-bagai makanan. Lalu disuruh buat makanan, untuk mari hidang kepada orang dan bagai-bagai minuman dengan bagai warnanya dengan bagai lazatnya ha, buat makanan minuman yang pelbagai jenis pelbagai warna pelbagai rasa dan pada tiap-tiap warnanya itu bagi bagainya manfaat ah baginya manfaat dan pada tiap-tiap warnanya itu ha, Eh, dan pada tiap-tiap uh, Warnanya itu Baginya manfaat ha, Bagi setiap daripada hidangan Warna-warna tu ada manfaat masing-masing ha, Baginya manfaat Maka ia itulah semahyang ha, Jadi itu macam semahyang Jadi semahyang ni Tuhan buat Umpama seorang raja yang buat satu kawasan balai nak jemput orang mari jamu dia pun sediakan pelbagai jenis makanan dengan pelbagai jenis warna rasa dan kelazatan setiap daripada warna makanan itu jenis makanan itu dia ada manfaat dia ada kelebihan dan faedah dia ha, macam kita makan tak lepas tu dia suruh makan pelbagai lah tak ada protein lepas tu ada apa lagi ada uh, sayuran serat Ah, vitamin C Itu tu tujuan apa? Tujuan sebab badan kita ni dia nak belaka kepada tu. Aa, no. Kalau orang jenis makan makan sejenis hok so, tu kadang jadi dak apa sihat kot kan? Dak apa sihat. Jenis makan dak tak ada capu dengan zat-zat lain. Aa. Makan kambing so, hok <laughs> no, kambing hok so, lama-lama naik dah gerak. Kambing ni so, tak ada sayur dah makan, serak dah makan, Uh, ha, jadi uh, baginya manfaat maka ia itulah semahyang. Kemudian maka menyerukan segala hambanya merasakan makanan itu. Lepas tu raja pun kata mari jepuk makan. Ha, raja suruh makan belaka makanan itu. Demikianlah upamanya semahyang itu. Ha, itu macam semahyang juga. Buana tu disuruh Allah Subhanahu Wa Taala mengerjakan dia supaya mengambil azab hambanya yang kamil daripada bagai-bagai pemberian dan kurnianya. Jadi Allah Taala suruh semayang buat supaya dapat bahagian daripada setiap semayang tu. Ha, kalau ni ada kajian di universiti dia buat dak. Ditengok dia kata waktu semayang ni Waktu semayang ni ada waktu sebab apa Tuhan letak pada waktu berbeza. Dia kadang-kadang waktu ni dia ada efek yang berlainan pada badan. Itu kajian dia lah. Ha, tak? Ha, boleh tengok lah dalam, uh, ada dalam internet. Tak? Asalnya ada orang buat ha, uh, sedutan video pasal tu lah. Saya ni tak ingat universiti mana buat. Ha, tapi makna dia kata ada kesan. Aura beta ni semua itu. Tak, itu, itu kesan-kesan tu ilmu dia orang lah. Tapi nak kabarnya sini ulama kata umpamanya gitulah. Kerana tiap-tiap waktu semayang ni ada faedah. Setiap hukum hakam yang Allah Ta'ala kenakan dan wajibkan ni, dia ada manfaat untuk kita. Subuh, orang bangun subuh boleh manfaat ni. Orang bangun semayang, waktu zuhur ada manfaat ni. Waktu isyak ada manfaat ni. Hak jelah-jelah ni kena. Orang main subuh dia akan semayang. Hari tu bermula dengan hari segar. Bila dia bangun, awal siap sedia untuk semayang. Lain kalau orang bangun pukul 8, pukul 7. <laughs> no. Dia uh, motivasi diri, motivasi diri tu berbeza dah. Bangun lewat. Dengar orang bangun awal, tujuang beribadat semayang subuh. Ay, eh, beza dah tu. Ha, tak payah kajian sahih pun kita boleh rasa. Apa? Orang yang siapkan dirinya semayang zuhur tengah hari semayang. Ia akan jadi macam kalau diri kita macam ricah balik. Recharge energy. Tenaga kita tu, Letih, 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 letih semayang Jadi recharge balik Ten Tenaga kita tu, energi kita ha. Ha, Jadi dia kata Allah Ta'ala buat Untuk mengambil hambanya Kelazatan daripada Pelbagai jenis hidangan-hidangan tu Kalau semayang ni pelbagai semayang Dalam waktu yang berbeza Dari bagai-bagai Pemberian dan kurniaannya Kurnianya supaya syukurlah hamba itu akan kurnia Tuhannya. Supaya apa? Supaya hamba ini bersyukur kepada kurniaan Tuhannya. Maka af'an solat itu seumpamanya makanan. Ah, ha, jadi upama tu perbuatan semaya tu umpama macam makanan. Dan zikir dan tasbih dan doa bagai-bagai warna minuman. Ha, zikir pula macam minuman yang pelbagai warna maka apa makanan dan minumannya daripada umpama uh, daripada umpama ini hingga tiada sedar hambanya yang arif akan dirinya dan sejuk mata hatinya ha maka apa makanan ha tengok dia kata ha maka apa makanan dan minumannya daripada umpama ini Ha, makna wakam min ta'amin wa syarabi betapa banyaknya makanan minuman hingga tiada sedo hambanya yang arifin sehingga kan orang arif billah dok sedo dia mendapat makanan minuman yang mana diibaratkan daripada semayang Ah ha, apa makanan minuman ni soal ni kam ni Maknanya nak menunjukkan betapa banyak uh, khabariyah. Maknanya betapa banyak makanan minuman sehingga kan tidak sedar hambanya yang arifin akan dirinya. Ha, tak sedar Oh dia dapat manfaat-manfaat daripada semayang itu Dan sejuk mata hatinya dengan kurnia-kurnianya Yang tiada dapat di diperinya Ah, yang tak dapat dihinggakan, tak boleh, tak boleh nak hingga. Pemberian Tuhan Allah Taala bagi dalam sembahyang. Siapa yang dapat ni? Arifin, orang arif billah. Ah, orang yang semayang kerana sekadar nak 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 lepas <laughs> kepada orang tu dia sekadar makna makan tu ambil baru. <laughs> tu pun kalau kena molek dah ambil baru tengok je. Tengok je. Ha, ah, ambil baru boleh kau manfaat tau. Ha, sekadar makna orang jeput bagi makan, ha oh, ni makanan. Ada apa-apa dak apa sila betul bet. Ha hidak makan, hidak makan. Hidak ambil. Ha, Allah Taala buat buat hidangan kan semayam ni. Sekadar lalu je. Maknanya dia bagi dah. Bagi dah jamuan. Tapi makan Dah makan. Manfaat boleh dah Tak boleh eh? <laughs> lalu, kalau boleh pun sikit sikit lah boleh lah bau, boleh dah tengok sedap mata. Aa, dengan arif billah dia tahu Tuhan nak ah, bagi dia makan. Dia makan, dia makan. Ah. Ha. Okey. Itu umpamanya lah. Ah. Ha. Hingga tiada sedar hamba-nya yang arifin akan dirinya dan sejuk mata hatinya dengan kurnianya yang tiada dapat diperinya, tak boleh nak hinggakan. Kerana Ialah yang dinamakan Jannatul Ajilah. Ha, ialah ialah semahyang. Semahyang inilah yang dipanggil Jannah al ajilah ha jannatul ajilah kalau ikut arab jannah itu dikena ada alilang jugalah ha di sini dia tak tak ada alilang atas cara tulis cara kecek cakap orang kita biasa kalimah pertama ni orang tak letak alilanglah ha. ha gitu je tapi kalau dari segi struktur bahasa arabnya mausuf tu sebab sifat tu ma'rifah mausuf kena ma'rifah jugalah ha Al-Jannatul Ajilah Dinamakan sebagai syurga yang disegerakan ha, dekat, dekat, dunia ni Ada dah syurga Syurga mana? Dalam semayang Syurga yang Tuhan segerakan dunia ni Ialah semayang tu sendiri Siapa yang dapat rasa? Orang yang kenal Tuhan Orang yang arif billah Dia dapat rasa seronok Dalam semayang Sebab itu Nabi SAW Iza hammahu amrun Bila ada rasa susah hati, suka Nabi apa? Laja'a ila solah. Nabi segera semayang Sebab apa? Semayang tu boleh hilang rasa susah Boleh jadi ringan keberatan yang ditanggung oleh Nabi ha. Bila Nabi SAW masuk waktu Nabi suruh Bilal Ya Bilal arih bis solah. Wahai Bilal Azan Azan dengan Nabi kata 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 Arih rehatkan kita dengan semayang makna semayang tu jadi kerehatan kepada orang yang kenal Tuhan pada Rasulullah arihna rehatkan kita dengan semayang maksudnya di suruh azam lah panggil orang nak semayang ni ha, jadi rehat pulak dalam semayang ha, kita nak rehat daripada semayang <laughs> ha, kita nak rehat daripada semayang rehat daripada semayang ha, orang arif bilah rehat dalam semayang ha. <laughs> Tengok dia kata ha, Itu dinamakan Al-Jannah Tal-Ajilah Seperti firman Allah Ta'ala Waliman khafa maqoma Rabbihijannatan". jannatan Artinya Dan bagi orang yang takut Akan maqam Tuhannya Maqam ni maknanya kedudukan ha, Kebesaran Kedudukan Tuhannya Siapa yang takut ke Tuhan Bagi Uh, orang yang takut akan makam tuhan itu baginya apa dua syurga orang yang muttaqin orang yang bertakwa kepada Allah dia akan dapat dua syurga jannatan ha segera di dalam dunia ha syurga ini ada tuhan sediakan dan segerakan di dunia iaitu sejuk mata hatinya dengan syuhud akan Tuhannya. Hak pun syurga pertama ialah syurga dunia. Orang yang bertakwa ni dia akan dapat syurga dunia. Apa syurga dunia? Iaitu sejuk mata hatinya. Sejuk mata hati makna tenang. Dengan syuhud akan Tuhannya. Dia kerana dia melihat Tuhannya. Oh tengok ke mana? Ha, tengok mata hatilah. Bukan makna tengok dengan mata kepala ni. Ni kat akhirat melihat Allah dengan mata mata kepala diri ni di akhirat sejuk mata hati dengan syukur Allah ha, melihat Allah dan juga melihat la, tajalli nikmat Tuhan tajalli sifat Tuhan tajalli asma Tuhan pada diri hamba tu maka dia rasa tenang dia rasa sejuk hati dan syurga yang kedua di akhirat di sana ha, jadi Hak syurga nombor dua mana? Ke akhirat. Waliman khafa maqama jannatan. Orang yang takut kepada Tuhannya akan dapat dua syurga. Satu syurga di dunia iaitu yang dapat dalam solat, dalam ibadat dan yang kedua ialah syurga di akhirat. Dan setengah hukamat bahawasanya sembahyang itu menghimpungkan wallahu taala ala wa So dah ada tak? Dah oh, ha? ha, tu? Oh jamu hitam. Bahaya gitu. Hah? Bukan bang. Ada tu? Oh jamu. Jamu bahaya. Oh nak nak sebut contoh lah aku. Ah ha, contoh tu iman ni ada dia Bahaya juga. Saya pun jadi keliru. Ha, jadi keliru. Takut azan tau. Kalau orang Orang tengok tengok separuh je. Oh, payah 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 noh. Apa tengok tengok awal sangat dia kata, "Eh, awal lah pula kata." Ah. ni. Oh, kalau buka puasa. kalau buka puasa habis lagu. Ada tak ada salah dia ke? Dia nak tunjuk cara azam. Ah, biarlah. Ha? Ini gambar dia sebetul Benoh tu je. Oh jauh benar. Kamu aku ada. Dah bunyi jam ni bunyi tak? Ha jam bunyi lah apalah. Takut kadang-kadang ada sejuk. Habis bang. Oh ni ikut bang Mekah kat bang bang Madinah lah. Ah tak apalah biarlah. Okey. Uh, mana ya ni? <tuh> ha, dia kata dan uh, di sana kan. Dan setengah hukamat. Hmm. Dan di dan setengah hukamat tu. Dan kata gugu kata tu. Ha, uh, hok Melayu dia. Ha, <tuh> kata tinggal jatuh. Dan kata setengah hukamat. Uh, kalau hok Jawi ni kena tulis lah tu gugur kata tu. Dan kata setengah hukamat Hukamat ni jamak kepada hakim. Ahli bijak sana. Ha. Ahli bijak sana. Ha. Dan juga kalau istilah pun hukamat dia panggil. Ahli pasapah pun. Ha. Kata orang bijak sana. Bahawasanya sembahyang itu. Menghimpunkan di dalamnya 12,000 perkara Oh, ada dalam tu 12,000 perkara Kemudian maka disimpankan akan dua belah ribu itu pada dua belah perkara. Ha, dua belah ribu itu ada dalam dua belah perkara. Maka barang siapa yang berkehendak sembahyang maka tak dapat tiada daripada mengetahui dan mengerjakan dua belah perkara itu. Jadi siapa yang nak sembahyang? Ah, ha nak no, akan semayang yang sempurna sebenarnya tak dapat tidak dia kena tahu 12 perkara itu supaya sempurnalah sembahyang supaya sembahyang jadi sempurna maka enam perkara dahulu daripada masuk kepada sembahyang jadi daripada 12 perkara ni enam tu benda yang berkait sebelum sembahyang dan enam perkara kemudian daripadanya Ah, ha. Nang puluh lepas daripada masuk semayang dah. Ha, jadi kata ada dua belah perkara. Haa. Ha, ni juga kita masuk, kita apa nama ni, kita namakan sebagai syarat lah. Syarat-syarat semayang. Ha. Jadi syarat-syarat semayang ni, dia ada syarat yang sebelum semayang. Kena sempurna dulu. Sebelum masuk semayang. Ada syarat yang dalam semayang. Ha, jadi, tengok. Pengarah Rahimahullah kata, ada dua belah perkara. Enam perkara sebelum semayam. Enam dalam semayam. Ha. Dan enam perkara kemudian daripadanya. Pertama, ilmu. Ha. Pertama nak kena ada ialah ilmu. Ilmu tentang semayam. Al-ilmu bifardiyatis salah. Ilmu tentang kefaduan semayam. Ilmu tentang semayam. Kalau orang-orang tak, tak ada ilmu nak semayang, nak semayang ke mana? <DVD> ah, Sebab tu kena ada ilmu dulu Aa, Jadi ilmu ni banyak peringkat lah Paling kurangnya dia kena Apa nama ni? Aa, dia kena tahu lepas Kadar asas ilmu tersebut Aa, Orang basu, baru masuk Islam Cara mudah kita nak ajar semayang, kita bawa semayang jempol Sebab dia nak ambil masa tu Semayang ni kan kita tak apalah kita dah seumur-seumur daripada kecil sampai besar. Orang baru masuk Islam. Yang baru kenal Islam. Macam mana cara nak senang semayang? Bawa mari semayang jemaah. Jadi dia ikut perbuatan. Tak apa tu? Dia tak tahu nak baca pun tak apa ni senyap. Sebab tak belajar lagi. Kalau dia tahu, dia baca. Itu dosa? Tak. dosa. Proses dia tu, proses dia belajar tu, tak tu dosa. Ha, memanglah memang nak baca Fatihah betul. Tak boleh ada bacaan nak ingat. Dan dia tak perlu qada pun. Katakan lepas ni dia pandai, dia tak perlu qada dah. Ha, terus je. Jadi proses dia belajar mula-mula tu tak apa ni maaf. Ha, kerana dia jah jahil kerana sebab qaribul ahli bil Islam. Baru masuk masuk Islam. Ha. Kerana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda amal sedikit yang di dalam pengetahuan itu terlebih baik daripada amal yang banyak daripada di dalam jahil terlebih baik daripada amal yang banyak hmm. di dalam jahil ha. ah yeah? eh ha jadi di sini merujuk kepada apa ah ha. ada hadis yang lebih kurang maksudnya lah secara secara tepat tu Ha? Ha, tak ada Tapi hadis yang lebih kuat maksudnya Ialah Afdalul amal al ilmu billah Qalilul amal Yang fa'u ma'al ilmi Wa kathirul amal La yang fa'u ma'al jahli ha, Amal yang sedikit Ada akan beri manfaat Walaupun Dengan syarat ada ilmu Tapi amal yang banyak Tak ada manfaat Kalau jahil ha, Sebab itu pengarah kata Amal yang sedikit tapi dengan ilmu lebih baik daripada amal yang banyak dalam jahil sebab itu kalau syaitan ni sebab tu syaitan dia suruh dan dia goda manusia supaya jangan belajar <laughs> padahal belajar ni mudah mudah sebenarnya dengar ya dengar faham atau amal supaya apa? supaya biar kita beramal dalam keadaan jahil bila beramal keadaan jahil Ada apa dia? sebab dia tahu dah kalau beramal banyak ilmu tak ada amal terima tak? Aa, eh? aa, tidak terima. ah eh? Ha, tidak terima. Sebab apa? Ha, wa kullu aa, apa nama ni? Ha, ha, ana wa kullu wa kullu apa? Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu ya a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Wa kullu man bi ghairi ilmin. Setiap orang yang beramal tanpa ilmu A'maluhu mardudatun la tuqbalu A'malnya Mardudah ha, Ditolak Tidak diterima ha, Jadi Jelas di situ bahawa Amal banyak ni Manfaat tak ada Sebab itu amal yang sedikit Dalam pengetahuan Kita buat sikit tapi kita buat dengan ilmu Lebih baik daripada Amal yang banyak Dalam keadaan kita buat tak ada ilmu ha, Disuruh banyaklah semayang Semayang banyak Baca Quran banyak tapi kita tak belajar baca Quran betul kan ni. <tid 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 tak, tak. Tak belajar secara sebut betul. Oh, buatlah amal banyak-banyak. Tapi kita tak tahu hukum akal amal amalan tu sah tak sah. Ha. tujuan nak ai rosak. amalan kita supaya kita ni akhirnya tak ada pahala bagi amalan kita. Wal iazu billah. Keduanya wudu. Wallahu taala a'la wa a'lam. Ada soalan? Ah program ni kat saya. sebenarnya Kemudian kita dengan jadi. ha. Hmm. Hmm. Sampai. Oh, sampai jam ah? Lama dah, selama lamanya akan dia azankan sehingga dibangkitkan pula bangkit kena azab pula direngan kan ataupun di di diberhentikan azab lepas ha. ada eh sekadar tu saja wabillahi taufik hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh